Ah, bos. Toyota Alphard Viewfire 2020. Pasang armless console box. Upgrade. Ini wireless charge. Ini drink holder. Ini USB port 2 untuk kiri punya orang. Ini wireless charge untuk passenger. Untuk driver side, untuk driver side. Sana untuk kiri punya orang. Sini buka. Lagi ada dua. Sini lagi ada dua USB. Lagi satu lighter. Ha. Kiri kanan boleh buka, bos. Ada dalam span. Ha. Ada soundproof span. Ini main fitting. Ini macam fitting sampai bawah. Sini akan tutup habis. Okay, belakang sini. Belakang macam ni. Sini satu lacing kecil. Sini ada console box. Boleh tap main balang. Sini lagi ada USB port. USB port. Total ada 7 USB port. Ah, sini lagi 2. Boleh untuk belakang charge. Ini AC. Ah, ini AC supply. Ah, AC supply. Ah, boleh nak masak nasi, boleh main PS game, boleh masuk laptop, semua boleh. Ah, maya laku ni barang. Sini lagi pasang sebiji lagi.